Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk PM ingatkan ahli parlimen kerajaan jaga etika bahas. Petaling Jaya Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengingatkan ahli parlimen kerajaan perpaduan menjaga kehadiran di Dewan Rakyat termasuk beretika ketika perbahasan. Demikian kata Menteri Kerja Raya Alexander Nathan Linggi mengenai seksi taklimat pra persidangan Dewan Rakyat di Kompleks Siri Perdana Putrajaya. Perdana Menteri ingatkan kehadiran, perbahasan mesti baik dan berasas. Taklimat lain adalah daripada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Othman Said. Ia berkaitan soal dan ruang undang-undang, RUU dan Perdana Menteri juga ingatkan kepada korum di Dewan Rakyat, kata Ahli Parlimen Kapit kepada Bernama. Turut hadir dalam taklimat itu timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi dan Fadila Yusof serta barisan jemaah menteri pada sesi perbincangan kira-kira 3 jam bermula 9.30 pagi. Tita Sulung Sultan Ibrahim selepas dilantik sebagai Yang di-Pertuan Agong pada 31 Januari bakal menjadi tumpuan pada istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 esok. Berdasarkan takwim di laman rasmi Parlimen, persidangan Dewan Rakyat kali ini akan berlangsung selama 19 hari dengan tumpuan pada perbahasan Tita Diraja oleh ahli parlimen daripada 27 Februari sehingga 7 Mac diikuti jawapan daripada kementerian berkaitan selama 4 hari bermula 11 Mac. Persidangan Dewan Rakyat kemudian diteruskan dengan pembentangan RUU.